สวัสดีครับสวัสดีครับOkay guys, ni lah lemang yang saya kata, lemang padu ni, kau ni semua sempoi lah. Tu kuah dah, ni kuah daging. Lemang luar dah. Oh, menangkap leleh ni. Siapa yang tak try, saya recommend, memang recommended lemang ni, lemang padu lah. Thank you para chef yang buat lemang ni. Ini kuah ni. Ni kuah daging. Esok saya review kuah ayam dia pula. Tu tengok lagi daging dia tu. Lu dia berlambak ai. Memang puas hati RM10 saja, COD RM3. Apa-apa siapa yang nak direct message ataupun WhatsApp Tengku Fidaus dalam Facebook dia Tengku Fidaus ataupun saya panggil dia boy lah ni. Boy. Memang sempoi lah. Rugi lah. Kalau siapa yang tak try ni memang rugi lah. Padu. Sedap. Okay guys. Memang sedap. Yang tadi saya review daging. So lah ni ayam ni. Ayam. Ni ayam ni. Ayam. Memang padu lah. Sampai makan saya makan berpeluh-peluh lah. Sedap, memang sedap. Ayam pun kau, daging pun kau. Rugi lah. Kena try, memang kena try. Memang sedap lah. Aduh, okay. Saya nak makan dulu. Okay guys, ni roti john daging ah dengan meatball lah. Oh, thank you boys sebab COD tadi. Ah, okay, ni harga dia tak silap saya RM7. Okay, jap ambil apa kita review. Okay, saya okay. Meatball. Okay, meatball. Oh, tu sayur banyak ni. Okay, inti banyak ni. Okay, meroti john dia tu nampak oh, tangan saya. Tu besar oh. Mampu hati lah. RM7 betul kan boy? Tak silap saya RM7 lah. Ha? Memang padu lah. Alright. Tak apa-apa, siapa nak select order ke apa ke, boleh lah PM saya ke ataupun PM boy lah. Alright. Okay, Nadia Tok Adi. Nadia Tok Adi chicken chop dah sampai. Ha, ni lah kereta dia. Tak jam kereta dia. Jom. Ni lah Cik Nadia Tok Adi chicken chop. Terima kasih. Hai semua. Okay, ni chicken chop. Chicken chop Tok Adi. Okay, tu chicken chop dia. Sos, french fries, sikit. Okay, tak harap sangat RM5. Okay lah tu, chicken chop kepala RM5. Kan? Okay, apa-apa nanti saya update lah. Saya nak makan dulu lah. Okay,
Ni chicken chop yang saya ambil tadi kat Nadia. Tok Adi chicken chop ah. RM5 saja, RM5 saja. Okey. Saya nak review ni. Saya nak review satu benda. Satu benda. Okey. Ni dia. Eh. Okay. Apa benda ni weh? Ha, apa benda dia? Okey. Biar saya buka ah. Tak maaf lah, kasar sikit. Tengah hau ni, hujan ni. Hujan lepat kan. Penang dengan hujan lepat. Fuh. Cheesecake. Fuh, padu. Tu. Ha. Nampak? Tengah saya. Fuh. Aduh, nak makan rasa sayang pula. Saya ambil sudu. Sudu. Okey. Nak makan sikit lah. Fuh, memang sedap weh. Memang sedap. Siapa yang buat ni? Siapa yang buat ni? Memang sedap. Aduh. Nak bagi habis rasa sayang pula ah. Apa? Nanti kita order lain pula. Okey. Sampai. Memang padu, memang padu. Cheese dia meleleh. Huh. Kena pula dengan coklat pula. Terangkat. Saya aku beritahu memang terangkat. Sampai.